Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kami daripada kumpulan 17 akan membentangkan slide pembentangan berkenaan tasawur Islam tentang keperbagaian agama dan bangsa Kumpulan ini terdiri daripada dua orang iaitu Muhammad Syakirin bin Abdul Aziz dan juga saya Nur Syazza Farha binti Ramli Tasawur Islam merujuk kepada cara pandang hidup berasaskan ajaran Islam yang menyeluruh. Ia mencakupi aspek akidah, ibadah, akhlak dan sistem kehidupan yang berpaksikan kepada wahyu. Dalam erti kata lain, ia adalah kerangka pemikiran Islam yang membentuk cara umat Islam memahami dan menjalani kehidupan ini secara holistik. Dalam konteks masyarakat yang berbilang kaum dan agama seperti di Malaysia, memahami tasawwur Islam sangat penting. Ia membantu umat Islam bersikap adil, menghormati perbezaan dan mengamalkan nilai-nilai murni Islam dalam berinteraksi dengan masyarakat majmuk. Ini secara langsung uh, menyumbang kepada keharmonian dan perpaduan sosial. Oleh itu, objektif pembentangan kami hari ini adalah untuk menerangkan konsep tasawuf Islam secara ringkas dan seterusnya mengaitkannya dengan kepelbagaian agama dan bangsa. Fokus utama kami ialah bagaimana tasawuf ini boleh diaplikasikan bagi membina masyarakat yang aman, adil dan saling menghormati antara satu sama lain. Tasawur Islam berasal daripada perkataan Arab iaitu sawara yang bermaksud gambaran atau persepsi terhadap sesuatu perkara. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, Tasawur membawa maksud gambaran tentang sesuatu iaitu bagaimana kita membentuk pemahaman terhadap sesuatu konsep atau entiti. Namun dalam konteks Islam, tasawuf membawa makna yang lebih luas dan mendalam. Secara konsep lektual, like, tasawuf Islam merujuk kepada kerangka pemikiran yang menerangkan prinsip-prinsip Islam secara menyeluruh, bersifat fleksibel dan global. Ia menjadi asas kepada cara umat Islam memahami kehidupan termasuk soal kepercayaan, nilai, hukum dan hubungan sesama manusia serta dengan alam. Dalam tasawur Islam, terdapat beberapa ciri utama yang menjadi asas kepada kefahaman dan cara hidup seorang Muslim. Antara ciri penting ialah yang pertama, Robaniyah iaitu tasawur yang bersumber dan berasaskan kepada wahyu Allah. Segala tindakan dan keputusan manusia dinilai berdasarkan konsep dosa dan pahala, bukan semata-mata melalui pertimbangan akal atau budaya semasa. Seterusnya, ciri At-Tabawa Al-Murunah bermaksud tetap dan anjal. Ini membawa maksud bahawa dalam Islam terdapat perkara yang tetap aa, seperti akidah dan kewajipan solat yang tidak boleh diubah. Namun pada masa yang sama Islam juga memberi ruang untuk anjal dan fleksibel dalam hal-hal tertentu. Terutamanya dalam isu semasa yang sentiasa berubah-ubah. Ciri ketiga ialah wakiyah iaitu berpaksikan kepada realiti. Islam tidak bersifat idealistik semata-mata tetapi mengiktiraf keperluan sebenar manusia dalam kehidupan seharian seperti keperluan untuk bekerja, mencari nafkah dan menjalani kehidupan duniawi yang selagi tidak bercanggah dengan syariat. Selain itu, ciri tawazan pula membawa masuk ke seimbangan. Seorang Muslim perlu menyeimbangkan antara urusan dunia dan akhirat. Contohnya bekerja untuk menyara hidup tetapi dalam masa yang sama tidak meninggalkan kewajipan seperti solat dan ibadah kepada Allah. Semulia pula merupakan ciri yang menekankan bahawa Islam adalah agama menyeluruh. Ia merangkumi semua aspek kehidupan manusia termasuk ibadah, politik, sosial, ekonomi dan sebagainya. Islam tidak hanya membimbing hubungan manusia dengan Tuhan tetapi juga hubungan sesama manusia dan alam sekitar. Seterusnya ciri alamiah menunjukkan bahawa ajaran Islam bersifat sejagat dan sesuai diamalkan oleh semua bangsa dan kaum di seluruh dunia. Islam terhad uh, Islam tidak terhad kepada sesuatu kelompok atau budaya tertentu sahaja tetapi bersifat terbuka dan inklusif. Akhir sekali ciri wasatiyah merujuk kepada sikap sederhana dalam semua aspek kehidupan. Umat Islam diajar untuk tidak bersikap melampau atau berlebihan sama ada dalam pemakanan, perbelanjaan atau dalam mengumpul harta. Kesederhanaan ini membawa kepada keharmonian hidup secara keseluruhannya. Sebagaimana yang dinyatakan dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala dan surah Al-Hujurat ayat 13, Allah telah menciptakan manusia daripada lelaki dan perempuan serta menjadikan kita berbangsa-bangsa dan bersuku puak supaya kita saling kenal mengenali. Ayat ini menekankan bahawa kemuliaan seseorang di sisi Allah bukanlah berdasarkan bangsa atau keturunan tetapi berdasarkan ketakwaannya. Ini menunjukkan Islam mengiktiraf dan menghargai kepelbagaian manusia. Islam menetapkan beberapa prinsip terhadap kepelbagaian. Antaranya ialah yang pertama keadilan. Islam menyeru supaya layanan yang adil diberikan kepada semua manusia tanpa mengira agama atau kaum. Yang kedua ialah hormat. Islam melarang penghinaan terhadap agama lain sebagaimana dalam surah Al-An'am ayat 108. Yang ketiga, saling mengenali atau ta'aruf. Islam menggalakkan dialog persefahaman dan kerjasama antara agama dan budaya demi keharmonian sejagat. Sebagai contoh, sejarah kita dapat lihat melalui piagam Madinah. Nabi Muhammad SAW memimpin masyarakat Madinah yang terdiri daripada pelbagai agama dan bangsa termasuk orang Islam, Yahudi dan Mushrikin dengan berlandaskan prinsip keadilan serta hak bersama. Ini membuktikan bahawa Islam membawa mesej keamanan dan hidup bersama secara harmoni dalam masyarakat majmuk. Terima kasih Syaza. Jadi untuk meneruskan seterusnya, saya Muhammad Syakirin ingin menjelaskan tentang konsep dalam kepelbagaian agama dan juga bangsa. Kepelbagaian adalah fitrah dan rahmat Islam. Mengiktiraf bahawa kewujudan pelbagai bangsa, kaum dan juga agama adalah ketentuan Allah SWT dalam merupakan satu fitrah dalam kehidupan manusia. Kepelbagaian ini bukan untuk dipertikaikan tetapi untuk saling kenal-mengenali dan juga membina persahaman antara satu sama lain. Hal ini jelas dinyatakan dalam surah Al-Hujurat ayat 13 seperti mana yang dinyatakan oleh Syazal tadi bahawa manusia dijadikan berbahasa-bahasa bersuku-suku agar saling kenal mengenali. Kepelbagaian adalah rahmat yang menjadikan kehidupan lebih berwarna dan juga bermakna. Seterusnya, saya ingin menyentuh tentang satu lagi prinsip penting dalam Islam iaitu prinsip persamaan dan juga hak dan keadilan. Dalam ajaran Islam, semua manusia diciptakan sama dari sudut kemuliaan dan hak. Islam tidak membezakan antara bangsa, warna kulit, keturunan mahupun status sosial. Tiada kelebihan bagi orang Arab berbanding bukan Arab atau lelaki berbanding perempuan kecuali atas dasar takwa yang sejauh mana seseorang itu taat kepada Allah. Islam dengan tegas menolak segala bentuk diskriminasi sama ada berdasarkan kaum, agama maupun keturunan. Setiap individu berhak untuk dilayan dengan adil, hidup bermaruah, mendapat pendidikan, kebebasan beragama serta perlindungan oleh undang-undang. Prinsip ini disokong oleh banyak ayat Al-Quran antaranya surah Al-Isra ayat 70 yang menyebut bahawa Allah telah memuliakan anak-anak Adam dan juga melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam khutbah haji wida yang secara terang menyatakan bahawa tiada kelebihan seseorang atas orang lain kecuali dengan takwa ini menunjukkan bahawa keadilan dalam Islam adalah bersifat universal bukan hanya untuk umat Islam tetapi juga untuk seluruh manusia hak dan keadilan adalah hak asasi yang mesti dihormati dan dijaga oleh semua Seterusnya saya ingin kongsikan tentang toleransi dan keharmonian sosial yang merupakan nilai penting dalam ajaran Islam. Islam sangat menekankan toleransi sebagai asas untuk membina masyarakat yang aman, stabil dan bersatu padu. Dalam konteks Malaysia yang berbilang kaum dan agama umat Islam diajar untuk menghormati kepercayaan, budaya dan juga adat resam kaum lain serta menjauhi sikap prejudis, kebencian dan juga permusuhan. Toleransi ini bukan bermakna kita perlu mengadai prinsip agama Sebaliknya ia bermaksud kita perlu hidup saling memahami Dan juga bertolak ansur dalam hal-hal kemanusiaan dan juga sosial Kaum majoriti seperti umat Islam juga memainkan peranan penting Dengan menunjukkan halak yang baik dan menjadi contoh kepada masyarakat lain Dalam masa yang sama, kaum lain juga disarankan untuk bersikap terbuka Matang dan juga menghormati nilai-nilai yang menjadi asas kerahmanian negara Sebagai kesimpulan, Islam mengiktiraf bahawa kepelbagaian bangsa dan juga agama adalah fitrah ciptaan Allah SWT. Ia bukan untuk dipertikaikan tetapi untuk mendorong manusia saling mengenali dan membina hubungan yang harmoni. Islam juga menegakkan prinsip persamaan hak dan juga keadilan dengan menolak segala bentuk diskriminasi. Semua manusia tanpa mengira latar belakang berhak mendapat layanan yang adil dan bermaruah. Selain itu, Islam menjadikan toleransi sebagai asas penting dalam membina keharmonian masyarakat. Umat Islam digalakkan untuk berlapang dada, menghormati perbezaan dan hidup secara aman bersama. Akhir sekali, Islam menyeru kepada kesejahteraan hidup bersama melalui konsep rahmatan lil alamin iaitu membawa kebaikan dan kedamaian kepada seluruh manusia bukan hanya dalam kalangan umat Islam. Dengan memahami dan mengamalkan nilai-nilai ini, kita bukan sahaja dapat memperkukuhkan perpaduan tetapi juga menjadi contoh masyarakat Islam yang progresif, adil dan juga dan dihormati. Sekian sahaja daripada saya. Sekian. Terima kasih.